sekarang jalan menuju ke railway. Railway ya nak kami nak cakap jalan. So beautiful. Morning sun. Bukit Timah Railway. It's Inter Milan spotter. Came up. Yeah. Let's go. Tapi esok pun tak boleh. Jalan tepi juga. Let's go. Itu dia lah kifik. Masih tak. Rail corridor. This kereta api. Landasan kereta api dari Singapura ke Malaysia. Di bawah tempat rehat ada toilet. Cantikkan bunga oket. So beautiful. So nice flowers. Sikit flowers. Railway.
Kan ni? Think so. Tanya Pangkat Johor. Bukit Timah, Singapore Woodlands Railway. Okay, breakfast. Ni pemandangan bukit, landasan kereta api Bukit Timah antara Singapura dan Singapura Woodlands eh. Saya kurang pasti. Ni kereta api laluan dia. Pemandangan dia cantik. Ada coffee shop lagi depan dia. So kita on the way jalan. Tak dulu. Dulu. Macam mana atas? Yes, a lot of the terrace house. And also condo. Kau ada pisang kan? Mana? Mana pisang? Mana? Pisang lain. Kadang pokok ni apa tahu, kadang pokok bunga, pokok buah manggis kadang. Buah pelam, buah manggis, buah jambu. It's not the area.